Assalamualaikum dan selamat kembali Dekat tengah aku sekarang ni ada Samsung Galaxy S30 FE 5G Yang mana harga dia sekarang dah turun jadi RM600 lebih je Harga dan spek yang ditawarkan tu agak menarik juga Chipset dia pakai Snapdragon Bukan chip Exynos buatan Samsung sendiri Panel jenis Super AMOLED 120Hz refresh rate Video recording boleh capai 4K 60fps depan dan juga belakang tapi dengan harga macam tu, Adakah fon ni masih lagi berbaloi untuk dibeli? Masih kuat lagi ke untuk pakai tahun 2025 ni? Semuanya akan terjawab dalam video ni So tanpa membuang masa, jom Pertama sekali aku nak cerita pasal dia punya big quality Bagi aku fon ni dah cukup solid lah bila korang genggam tu Plus body fon ni tak berat mana Sekitar 180 gram je Tambahan lagi, saiz phone ni memang ngam untuk tangan aku. Sekitar 6.5 inci. Untuk bodi belakang phone ni, diperbuat daripada material plastik. Bahan plastik tapi direka untuk menyerupai kaca. Sekilas padang adalah nampak macam kaca dan menambahkan lagi kesan premium tu. Dekat sisi kanan ni ada power button on off dan volume rocker. Yang mana frame ni dah diperbuat daripada aluminium. Kat atas ada mic dan sim tray 1 nano sim dan 1 micro SD. Sisi kiri kosong kat bawah ada mic, port USB-C dan speaker stereo. Satu lagi ada dekat earpiece. Beralih ke bahagian depan, kualiti skrin dia ni memang tak dinafikan lagi lah. Mana taknya, panel yang dibagi itu jenis Super AMOLED. Bila korang tonton video HDR dekat YouTube, kualiti yang dihasilkan tu memang sharp, vivid, punchy. Ni memang standard Samsung S series lah walaupun fans edition. Cuma kat sini, bila korang guna phone ni dekat outdoor, keterangan skrin dia ni tak seterang phone-phone sekarang lah tapi still boleh nampak next kat sini phone ni dah support 120Hz refresh rate cuma refresh rate dia ni tak support adaptif korang kena pilih sama ada 120 atau 60Hz untuk keamanan phone ni menggunakan fingerprint jenis optical dia punya kecepatan tu so-so je lagi satu phone ni dah tersedia always on display untuk software, Phone ni menjalankan sistem operasi One UI 5.1 dengan Android versi 13 Malangnya sampai sini je lah update software yang Samsung bagi Untuk fitur-fitur AI tu korang takkan dapat lah Untuk connectivity, Samsung S20 FE ni support jaringan 5G Tapi 5G dia ni ikut tempat jugalah Kalau tempat tu senang tarik 5G, dia boleh capailah Untuk kualiti speaker, bagi aku kualiti yang dihasilkan tu memang dah cukup memadai Tambah lagi phone ni ada fitur Dolby Atmos orang boleh custom lah dia punya sound tu. Next kita pergi ke bahagian prestasi. Phone ni dikuasakan dengan chipset Qualcomm Snapdragon 865 5G, RAM 6GB LPDDR5, storage sebesar 128GB UFS 3.0. Untuk AnTuTu score phone ni boleh capai sekitar 685000. Suhu dia boleh cecah 45 darjah Celsius dan bateri drop sebanyak 5% paling tinggi dia boleh capai skor 776,000 dengan syarat korang kena pakai cooler lah. Suhu dia sekitar 38 darjah celsius dan bateri drop sebanyak 3%. Next kita pergi pula ke bahagian gaming. Sepanjang aku guna phone ni, game yang paling berat aku main adalah PUBG Mobile. Setting grafik paling tinggi, korang boleh ambil Ultra HD dengan frame rate Ultra. Kalau korang turunkan grafik kepada HDR hingga smooth, korang boleh ambil setting frame rate Extreme. Untuk 120fps tak support. Selama aku main game ni, aku boleh katakan smooth je. Frame rate stabil 60 fps. Tapi lagi-lagi korang kena pakai cooler lah. Sebab phone ni, dia cepat panas tau. Dalam 5 minit awal macam tu, suhu dia capai sekitar 45 hingga 46 darjah celsius kalau korang main tak pakai cooler. Selama 1 jam main, bateri berkurang sebanyak 25 ke 26% dengan kondisi pakai cooler. Kita pergi pula ke bahagian kamera. Kat belakang ni ada 3 biji kamera. Kamera utama beresolusi 12 megapiksel, kamera ultrawide 12 megapiksel dan telefoto 8 megapiksel, 3 kali optical zoom dan 30 kali digital zoom. Manakala kamera selfie beresolusi 32 megapiksel. Kualiti gambar yang dihasilkan dari phone ni bagi aku dah cukup solid. Untuk kamera utama, image processing dia memang mantap. Dynamic range okey, white balance pun nice. Warna yang dihasilkan tu cukup natural. Untuk gambar portrait, hasil dia memang cun. Cuma dia tak ada option untuk zoom lah. Hasil dari kamera ultrawide pula bagi aku masih lagi memadai. Cuma dari segi perubahan warna tu, kamera ultrawide ni agak pudar sikit. Field of view dia memang luas tapi ketajaman dia tak standing macam kamera utama lah. Untuk gambar malam, hasil dia ni bagi aku dah cukup okey lah. Noise dapat diredamkan dengan baik, kontras tak berlebihan. Overall, hasil gambar dari phone ni sangat-sangat cantik. Untuk perekaman video, phone ni support 4K 60fps depan dan juga belakang Cuma 4K 60 ni boleh pakai kamera main je lah Untuk ultrawide dan telefoto, korang boleh rekod 4K 30 dan 1080p 30 je Bateri phone ni tak besar manalah sekitar 4500mAh je Tapi disebabkan phone ni phone second hand, automatic bateri help je dah drop Sekarang berbaki lagi lah 83% untuk penggunaan harian dari 100 hingga 5% screen on time dia boleh bertahan selama 4 jam setengah ke 5 jam je itu pun kalau kondisi indoor penggunaan dia tu tak berat sangat lah lain cerita kalau kondisi outdoor dengan brightness hampir full screen on time dia paling-paling pun 4 jam je lah rata-rata tu dapat bawah 4 jam tambah lagi charging dia yang agak slow sekitar 25W je dari 5 hingga 100% maka waktu selama 1 jam 25 minit. Standard phone mirror sekarang kebanyakannya bawah 1 jam dah boleh full. Untuk feature lain, phone ni support IP68 Dust and water resistant, wireless charging, haptic vibration yang berasa mahal, Samsung Dex, NFC dan lain-lain. Selama aku pakai phone ni aku ada menemui beberapa isu yang aku alami. Macam phone ni cepat panas bila main game berat Bila dah panas tu automatic bateri akan jadi lebih cepat turun Begitu juga bila aku guna kamera untuk tangkap gambar dan rekod video Lepas tu brightness dia akan dim sikit Next disebabkan phone ni dibekali dengan 6GB RAM je Recent-recent app tu dia akan reload balik lah Lagi satu storage dia yang agak kecil Memang takkan cukup kalau korang ni banyak rekod video Download game banyak-banyak, download movie Tapi point yang menarik kat sini Phone ni tersedia slot microSD Berbalik pada soalan, adakah fon ni masih lagi berbaloi untuk korang beli di tahun 2025 ni? Bagi aku, ya. Yeah. fon ni masih lagi berbaloi untuk korang beli. Kalau bajet korang 600 macam tu, tapi nakkan phone yang berasa mahal dan premium. Tapi aku tak syorkan dekat korang untuk guna fon ni sebagai daily driver. Disebabkan isu-isu yang aku sebut tadi. Fon ni sesuai untuk dijadikan sebagai phone kedua atau phone backup.